Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, uh, selamat pagi. Okey, uh, kita mula ya eh, untuk khusus artikel tanpa data ni yang boleh terbit. Eh, ni. Kita boleh tulis dan terbit uh, yang berindeks Web of Science dan juga Scopus. Okey, uh, kita akan pergi lima. Uh, Pendekatan yang kita akan buat pagi ni adalah kita akan betul-betul zoom Uh, lima jenis artikel tanpa data uh, tetapi sebelum tu saya intro dulu uh, basic artikel yang ada data sekejap je just kita nak buat comparison apa dia perbezaan uh, ada data itu merujuk kepada data kajian sebenar dan juga bagaimana kita dapat terbitkan artikel tanpa kita kumpul dan analisis data sebenar okey yang tu yang pertama kita membezakan kemudian kita akan fokus pada lima jenis artikel. Okey, bila di uh, bila habis ya satu jenis artikel tu kita ada bedah. Bedah artikel yang mana saya akan buka artikel penuh dan kita akan tengoklah seperti mana yang kita telah bincangkan dalam topik tu kemudian kita tutup dengan bedah. Uh, jadi kita lebih faham. Jadi untuk kursus kita ni uh, nanti akan diberi juga satu folder untuk mengenali uh, apa itu artikel, tanpa data. Nanti ada contoh lah supaya menjadi rujukan. Okay, sepanjang tu kita akan explain. Lah. Dan contoh-contoh yang saya bagi adalah daripada top publisher, sama ada daripada Emerald, Taylor, Springer, Sandara, Indosain, Wiley dan Sage, dan uh, lain-lain juga. Okay, nanti juga ada di hujung nanti akan ada very basic contoh template lah. Tapi contoh template ni tak adalah spesifik kerana setiap journal dia ada template dia dan contoh pun telah diberi. Saya cuma bagi basic untuk kita membezakan antara uh, kesemua jenis artikel journal. Okay. Okay. Time kita adalah kita kita anjak sikit ke depan. Kan? Kita punya break bukan 12.30 tapi pukul 12.45. Okey tapi nanti tengah-tengah nanti kalau dah pukul 11 nanti ke contohnya nanti kita take 5 lah. Okay, kita boleh mulakan eh. Okey, uh, kita ada ada 6 sebenarnya. Artikel penyelidikan kan eh? yang pertama adalah artikel penyelidikan atau dipanggil juga sebagai uh, research article atau original article. Ha, itu nombor 1. Kan artikel penyelidikan ni ada data macam biasalah, ada intro, ada literature review, research method, analysis, discussion, conclusion. Kemudian yang ni kita akan fokus. Ha, yang nombor 2 sampai nombor 6 ni. Artikel kajian literatur. Ha, ini pun dipanggil sebagai artikel tanpa data sebenar lah. So nombor 2 sampai nombor 6 ni. So kita akan cover juga artikel conceptual. Artikel general literature. Artikel komunikasi pendek ataupun short communication kemudian lain-lain. So kita akan cover lima ni lah. So sebelum tu saya nak intro dulu artikel yang ada data supaya kita boleh bezakan antara nombor satu hingga nombor enam. Okay. Artikel jenis penyelidikan, yang nombor satu ni eh, yang artikel ada data ni. Artikel jenis penyelidikan atau original ni adalah kajian penuh atau lengkap dalam sebuah penyelidikan Artikel ni perlu ada tajuk macam biasalah benda basic tajuk abstrak kata kunci ha ni benda basiclah eh benda yang dekat cover depan kemudian dari segi konten ada pengenalan ada kajian literatur kemudian ada metodologi analisis dapatan perbincangan kesimpulan begitu juga dalam sebuah artikel perlu ada rujukan jika perlu ada lamp, lampiran mana-mana yang bersesuaian dalam aktiviti penyelidikan boleh dimasukkan dalam artikel sebagai bahan sumber penulisan utama ataupun sokongan. Case secara spesifik dia ni, data yang mana, ni kata kita bincang yang nombor satu lah, eh, artikel yang ada data ataupun artikel penyelidikan ni atau panggil research ataupun original artikel, data yang dikumpul dalam kajian ini perlu dianalisis. jadi kena kumpul data tu kemudian dianalisis. Itu adalah artikel penyelidikan. So boleh jadi full model, apa lagi full apa lagi? Full simulation, full framework, full apa lagi? Maksudnya dah satu satu kajian penuh. Okey. Ataupun kita punya artikel based pada salah satu objektif ataupun kita go through main objektif lah. So point nombor satu ni adalah full kajian penuh ataupun main main objektif. Nombor dua sama ada juga artikel penyelidikan tu boleh datang daripada single research objective. Katakan dalam kita punya research ada empat objektif, kita terbitkan salah satu objektif. Ataupun salah satu research question. Okay. Salah satu hipotesis. Maksudnya menerbitkan hanya satu daripada research objektif, research question ataupun hypo, hypothesis. Ataupun kita buat pilot study. Kita dah selesai pilot study, kemudian kita publish satu artikel. Nah, Itu pun artikel pendidikan kerana dalam pilot study pun menggunakan ataupun mengumpul dan analisis data se sebenar. Okey, research process. Uh, research process selain daripada menjawab salah satu objektif, selain daripada pilot study, saya tambah sini ada research process. Ada syarat-syarat biasanya research process lagi-lagi dalam kuantitatif. Okey, dia kena buat EFA. So EFA tu bukan menjawab mana-mana objektif kajian pun, tapi dia adalah proses dalam research ataupun dipanggil assumption. Dia buat CFA itu pun boleh buat satu artikel. Kemudian ada satu kajian yang panggil preliminary research. Okey, kadang-kadang preliminary research ni ataupun kita panggil apa need analysis ada, ada dalam objektif. Ada yang meletakkan prelim sebagai salah satu objektif. Ada yang tak letak. Jadi kita masuk juga adalah preliminary research tu adalah satu kajian ada data. Lagi-lagi kalau ada data dan kemudian ada analisis. Kerana ada yang buat preliminary ni, ada yang buat interview, ada yang gunakan soal sidik. Jadi di situ berlaku pengumpulan data dan selepas tu ada analisis, itu dikategorikan sebagai artikel penyelidikan. Jadi ada data yang dikumpul, kemudian kita analisis, itu dipanggil sebagai artikel penyelidikan. Sama ada, dia merupakan kita punya main objektif ataupun salah satu objektif atau dalam pilot dalam research process kita, assumption ataupun dalam prelim ataupun need analysis ataupun ada yang panggil visit and initial research. Ha, yang tu pun semua tu sebab because of the data yang kita kumpul kemudian kita analisis, tak kisahlah walaupun analisis simple je kita kategorikan sebagai artikel penyelidikan ataupun original research. Okay. Ini biasalah yang biasa kita pun jumpa. So kalau kita baca jurnal memang kita nak cari jurnal yang berbentuk begini. Kadang-kadang dipanggil juga empirical research. So empirical research tu maksudnya kena ada data lah, kena ada analisis dan semuanya. Okay. Alright, kita masuk sekejap. Tengok-tengok contoh-contoh dalam artikel ada data ni Ini contoh lah kan Bila kita cerita pasal artikel jurnal ni Ramai yang tanya berkaitan dengan Q1 Nak scopus Okay Sedikit dan very basic kita intro. Okey, a jurnal yang berindeks web of science ni bila sebut web of science dia ada empat. Dia ada science citation index, dia ada science untuk orang science lah biasanya. Science citation index, kemudian untuk orang social science dia ada social science citation index, kemudian untuk social science ada satu lagi nama dia art and humanities index. Okey, yang ketiga adalah yang paling kita kata yang paling awal lah yang paling awal maksudnya sebelum ni nak dapat science citation index ataupun social science atau art humanities index biasa jurnal ni akan dapat dulu ESCI emerging source citation index so ESCI ni dua-dua untuk orang sains pun ada untuk social science pun ada jadi saya ulang balik bila sebut web of science tu kalau kata artikel tu berindex web of science dia berujuk science citation index social science citation index art and humanities index dan juga emerging source citation index. Ada empat je. So yang lain-lain tu kalau dia kata web of science selain saya sebutkan empat tadi tu ah ha, tu maksudnya hati-hatilah. Ah ha, mungkin kat situ adalah fake lah. Bukanlah fake dia tak tipu tetapi dia punya web of science tak diiktiraf. Kita ada empat je. Okey. Ni contoh satu yang saya nak tunjuk ni. Nak tunjuk bagaimana artikel saya terbit dekat Q1 dia berindeks 2. Science Citation Index dengan Social Science Citation Index. Okey. Okey, ni contoh dia. saya nak bukan nak bincang artikel saya, saya nak tunjuk dari segi presentation. Okey. Ha ni contoh artikel ni, saya dan supervisor saya, okey. So kita publish pada tahun 2012. lama dah tapi saya nak tunjuk. Okey, International Journal Automotive Technology. Okey. Alright, saya bukan pun nak tunjuk macam saya pun dalam situasi you all juga, first time tulis artikel contohnya. Okay? Ini contoh artikel saya yang saya tulis masa saya uh, doktorate, saya tulis artikel ni. Okay, yang nak tunjuk kat sini ni adalah, cuba you tengok kat sini saya tunjuk saya ada tiga, sorry, ada lapan table. Bila kita kata ada lapan table tu, uh, nak terbit dekat jurnal artikel yang ada data ni, ataupun original research ni, presentation sangat penting. Ha, kat sini ada 8 table lah. So kalau tengok table yang pertama tu dekat literature, ha, saya masukkan construct dan juga uh, source daripada related construct. Okay, table kedua pun from literature, saya tunjukkan item-item dalam organisational performance. Okay, item tiga, item empat, item lima, item enam, item tujuh, item lapan tu adalah result. Ha, elok eh, result daripada uh, EFA, reliability, CFA sampai summary result. So ada 8, 8 table. Kemudian dia ada empat figure. Empat figure. sebab tu kita perlu ingat bahawa tulis artikel ni aspek presentation sangat penting. so sekarang dah banyak lah. Tak sepertinya orang kata yang buat research artikel je ada gambar rajah. Jadi saya akan tunjuk mana artikel tanpa data pun kena masuk gambar rajah. Itu dia bila orang tanya kita ni tulis artikel tanpa data, perlu juga ke jadual dan juga rajah? Perlu jawapannya. Jadi kita hari ni kita akan belajar juga macam mana nanti nak bina rajah dan juga jadual walaupun kita buat artikel merujuk pada artikel tanpa data. Okey, ini contoh yang mana saya nak buktikan bahawa artikel ni tak perlu terlalu panjang. Dalam satu kes, idea dia macam inilah. Saya nak combine idea antara accounting dengan engineering. Ah ha, itu jugaklah saya punya topik perkaitan dot trade iaitu gabungan antara kejuruteraan dan juga accounting. Sebab tu benda tu rare lah. Ha, kalau kalau orang nak bincangkan sekarang bawa adalah bidang-bidang macam eh, forensic engineering. Ha, tu forensic engineering tu sedikit sebanyak memang ada kaitan antara engineering dan juga accounting. Okey, jadi artikel ni saya hantar panjang. Muka surat dia banyak. Jadi bila sampai dekat di tangan publisher dan juga chief editor, chief editor decide untuk jadikan dua artikel. Okey, ini contoh dia. Okey, journal tu saya hantar dekat Journal of Industrial and Production Engineering. Ha tu nama journal dia. Jadi yang artikel pertama ni Lean Six Sigma Performance Improvement Tool for Automotive Supplier. Okey, artikel yang berikutnya juga sama Journal Industry of Industrial Production Engineering. Eh, ha, so dia terbit yang sama. Kalau you tengok sekarang ni, kalau kita tengok volume dia sama je. Ha, sorry, ni volume 33 nombor 4, yang ni pun sorry. Yang ni pun volume 33 nombor 4. Ha, sama je, 33 nombor 4. Ha, yang tadi pun 33 nombor 4. Ah ha, paper kedua ni the development of strategic balance scorecard tool for Malaysia automotive industry. Jadi uh, ha, tak saya nak tunjukkan detail artikel tu sebab kita pun fahamlah bila artikel ada data ni ada intro, ada LR, ada method, analysis, discussion. Okay, yang bahagian introduction ni saya nak tunjuk bahawa bagaimana kalau kita tulis panjang-panjang pun kadang-kadang publisher tak nak. Eh jadi publisher pun minta kita split jadi dua, dua artikel. Okey, jadi artikel tu terbit di tempat yang sama, volume yang sama, nombor yang sama, mungkin bukan mungkin, memang betul. Beza page. Beza page ya. Page ni 271, okey, page tadi 215. Ah, ha, jadi beza dekat muka surat saja. Okey, kan saya sebutkan tadi artikel penyelidikan juga boleh jadi pada proses saja. Ha, uh, dia proses dia contoh buat artikel macam ni. So artikel ni adalah berkaitan confirmatory factor analysis. So artikel ni dia tidak menjawab mana-mana objektif kajian pun bukan objektif nombor satu, bukan objektif nombor dua, bukan nombor tiga. Tetapi mungkin ada kaitan dengan objektif nombor dua. Yang mana yang ini adalah mungkin assumption uh, ataupun dia merupakan satu proses dalam kita menjawab ataupun menemukan dapatan akhir nanti. Bagi menjawab secara direct untuk objektif nombor 2 contohnya. Jadi proses juga boleh terbit dekat artikel jenis. Okey yang ni contoh uh, pilot study. Uh, so mana nak tunjuk paper pilot pun boleh terbit dekat index. Web of Science dan Scopus. Uh, maksudnya tapi kategori paper pilot ni adalah kategori paper punya penyelidikan kerana pilot study pun kita kumpul dan juga analisis data. Ini contoh dia. Kita hantar, contohlah paper saya ni hantar dekat International Journal of Sustainable Engineering. Ini daripada publisher Taylor and Francis. So data ni menggunakan 26 orang saja. Yalah betul kita hantar 50 questionnaire, cuma 26 je yang dapat balik. So 26 orang kita buat paper. So paper saya ni kebanyakan saya buat pilot. Saya suka gunakan tajuk critical success factors. Okay, critical success factor of sustainable management practice in Malaysia automotive industry. Okay, yang ni pun datang daripada pilot. Tapi 27 top management leaders. Ha, yang ni critical success factor juga untuk corporate social responsibility and practice it for the Malaysia automotive industry. Ini ha, student saya. Okay. Okay. Yang ni pun sama student saya. I buat critical satisfactor of lean manufacturing practice. So dia buat di kalangan automotive manufacturers. Ramai 50 orang respondents. Ini masih pilot juga. Okay. So ada juga item paper pilot yang kita boleh letak appendix. Kadang-kadang bila kita menggunakan develop instrument yang, yang original. Sorry. Yang new ataupun yang adapt. Kita boleh buat appendix. So macam mana rupa appendix tu. Okay, uh, ni contoh dia Artikel ni uh, oleh student PhD saya uh, Sekarang ni lecturer dekat UTM Critical Success Factor of Environmental Management Accounting Practice Finding from National Manufacturing Industry Okay, so yang ni based on the pilot Okay, okay dia letak app, eh? appendix Okay yang ni pun sama sahabat saya Abdul Rahim ni kita collaborate sama-sama buat paper critical synthesizer juga of the continue usage of digital library Okay. yang ni pun ada ada ni, eh? tapi banyak sikitlah lah mini pilot study pilot study pun ada 105 eh yang ni pun ada appendix maksudnya item-item tu diletak di bahagian appendix Okay. macam tu juga saya katakan tadi dia ada yang tadi saya tunjuk full article pun dah yang mana merujuk pada research process pun dah merujuk pada pilot study pun dah ha, ini contoh artikel penyelidikan based pada satu research objective atau satu research question atau satu hypo hypothesis ha, ini contoh ni kalau tengok tajuk ni saya punya objektif nombor satu saya punya doktorate ha, objektif nombor satu saya memang critical size factor jadi objektif nombor satu saya saya publish a artikel ha, keluarlah CSS. CSS tu nilai ni je dan kita rankingkan berdasarkan nilai mean mean score je. Ha, jadi untuk buat ojek itu nombor 1 ni saya pakai nilai mean saja. Ha, okay okey. Alright. Jadi itu basic dia. Ha, jadi saya tak adalah nak bedah artikel yang ada data sebab itu bukan objektif kita hari ini. Objektif kita adalah untuk ni lima jenis artikel tanpa data. Jadi sekadar nak tunjuk tadi perbezaan supaya kita boleh bezakan apa yang dikatakan artikel ada data dengan artikel tanpa data. Ah ha, sekarang ni baru kita masuk artikel tanpa data. Supaya kita boleh bezakan. Nanti ada yang tanya juga apa beza dengan data yang ada analisis dengan data yang tak analisis. Apa bezanya original artikel dengan kajian literatur nanti orang tanya. Ha, jadi ataupun kita kita boleh lebih faham. Jadi kita dah tahu yang tadi kita dah cover tadi artikel ada data. Sekarang ni kita masuk kita punya main lah. okay kita dah punya introduction kita dah selesai dah. Kan dari introduction saya lebih kepada untuk kita membezakan artikel yang ada data dengan tanpa data. Sekarang ni kita masuk artikel tanpa data untuk kategori nombor 1 hingga nombor 5. So sampai petang ni sampai nombor 5 lah. Okay in between tu saya akan bila habis dia artikel kajian literature ni kita akan bedah. Bedah maksudnya kita buka artikel yang dah dah publish supaya kita lebih mengkaji bagaimana artikel tu dapat diterbitkan. Kan? Okey, kita pergi yang artikel pertama adalah kategori uh, research article ni. Uh, cuma research article ni uh, saya saya tak saya tak cover lah kan. Sebab bagi saya uh, a eh, sepatutnya kat sini. Sepatutnya a uh, artikel ni kenapa saya tak cover sebab saya lebih kita nak fokus bahawa uh, kita punya keutamaan adalah nak tunjuk kepada artikel tanpa data tu. Ah uh, jap eh. Saya nak sorting jap. Ada ada tersalah bukan tersalah slide. Kedudukan tu. Ah uh, patut dia kat sini. Uh, Okey. Alright, kita dah masuk kepada yang pertama, artikel kajian literature. Okay. Okay, artikel kajian literatur ataupun dalam English disebut sebagai literature review. Okay, nombor satu, eh. Uh, ini, ini confuse sikit. Dia confuse tu, ya dekat bahagian ending tak ada masalah untuk peringkat permulaan. Okay, bila sebut literature, artikel ni banyak yang boleh terbut, boleh terbit dekat bahagian literature review. Okey. Ah ha, yang pertamalah bila kita nak faham dulu kita tahu okey literature review duduk dekat bab 2. Nah ha, itu yang kita faham. Okey tapi dalam artikel ni bukan menunjuk pada bahawa artikel ni daripada literature review. Bukan. Dia bentuk atau jenis dia adalah nama dia jenis artikel literature review. Dan dia bukan hanya duduk dekat bab 2. Ah ha, dia boleh juga dekat bab 1 ataupun bab 3 contohnya. Ha, cuma nama je. Nama dia artikel Kajal literatur. jadi kita faham yang tu lah. Okay. Tetapi kajian literatur ni perlu ada teknik. Perlu ada teknik. kalau dia tak ada teknik, dia selain daripada artikel kajian literatur, kita ada nombor tiga nanti. Iaitu nama dia general review. kalau tak ada teknik, tu nama dia general review. Kalau ada teknik, itu adalah kajian literatur. Okay, jadi kajian literatur ni adalah satu jenis artikel kajian literatur yang tiada data maupun data yang kita kumpul tu kita analisis jadi itu tiada artikel ni perlu ada tajuk macam biasa ada tajuk ada abstract ada kata kunci okey konten dia ada pengenalan okey kajian literatur okey kadang-kadang kita tengok outline artikel tu tak ada tak ada kajian literatur ni kadang-kadang tak ada kadang-kadang ada letak ada yang tak ada letak Okay, metodologi pun sama. Tapi kebanyakan bila pakai teknik kajian literatur ni, bagi saya metodologi penting. Okay, metodologi perlu ada. Kemudian perbincangan dan kesimpulan rujukan. Okay, yang biasa kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada adalah kajian literatur. Dia pelik sikit bila buat kajian literatur ni, kadang-kadang online kajian literatur tu tak ada. Contohnya buat SLR. Ramai yang buat SLR, ada yang letak kajian literatur, ada yang tak letak. Ha, contohnya. Dan untuk kajian literature ni antara yang famous sekarang ni recently ni adalah SLR. So kalau paper systematic literature review tu kategori kajian literatur. Jenis dia adalah artikel jenis literature review. Okey. Jadi untuk artikel kajian literatur ni ada teknik yang systematic. Contohnya systematic literature review. ada yang tak buat sintesis iaitu scoping review. Review on analysis. Comprehensive review dan lain-lain. Ha, ini review on analysis, comprehensive review pun kita kena tengok spec juga. Ha, kalau dia mencirikan keywords dan database ha, tu kategori literature review. Jadi untuk kajian literatur ni dia biasanya perlu meletakkan keywords, keyword search. Ha, jadi kita nak cari bahan kan kita kena ada keywords. Ha, contoh lima lah yang dicadangkan at least lima keywords. Dan kita menggunakan beberapa database. Contohnya database Web of Science ataupun database Scopus ataupun database top publisher. Ha, itu dikategorikan sebagai satu artikel berbentuk kajian literatur. Ha, jadi asas yang mudah adalah contohnya kat Malaysia ni memang kita recently ni ha, sangat sangat popular dengan SLR. Jadi systematic literature review tu adalah kategori artikel kajian literatur. Okay, kita tunjukkan contoh. Contoh yang pertama adalah kita nak tengok sini adalah SLR tu. Jadi basic untuk artikel kajian literatur ni better kita tengok SLR. Jadi kita mudah faham. Okay, ini contoh artikel yang pertama. Yang mana dia buat SLR. Okay, ini dia punya outline. Ini gunakan teknik Prisma lah ni. Prisma 2009. Okay, dia gunakan satu artikel berbentuk kajian literatur gunakan SLR yang gunakan Prisma 2009. So ada introduction. Okay, ada introduction. Dia punya outline ni, outline ni eh. So ada introduction. Ada nampak literature review tak ada. Ah, dia ada method. Kemudian dia ada discussion. Dia ada conclusion. Dia ada empat je. Intro, method, discussion, conclusion. Okay, artikel yang saya nak tunjuk ni. Muka surat dia ada 13. Okay, dia ada dua table. Dia ada satu figure. Kemudian reference dia satu muka surat. One page. Appendix any tiada. Ha, maksudnya tak ada letak appendix. Okey, yang ni kita tunjukkan kita nak faham konsep dulu. Okey, sekarang ni untuk inform semua orang, kita nak faham konsep dulu. Jadi kan bau kita buka full article, ya. Okey, yang mula-mula ni saya screenshot je. Jadi yang paper pertama ni dia ada topik dia The Key Success Factors. Ha, jangan jangan confuse. Kalau saya pun buat key success factor, dia pun saya buat critical success factor, dia guna key success factor. Lebih kurang je maksud dia. In focus group discussion with older for novice research review. Okay, kat sini dia tulis ni Paper type, nampak bawah tu? Paper type Literature review Okay, paper ni literature review Jurnal kat mana? Journal of Health Research Jadi, sedikit sebanyak hari ni Mana-mana artikel yang saya buka Yang saya kongsi Kalau nama jurnal tu macam ni Journal of Health Research Nak menunjukkan bahawa Okay, Journal of Health Research ni Boleh hantar jenis artikel Literature review Sebab ni buti contoh dah terbit Okay, macam mana dia katakan prisma tu? Okay, ini very basic lah. And prisma 2009 flow diagram adapted to examine. so dia adapted lah. Okay, dia ada empat empat bahagian, empat section, iaitu identification, screening, eligibility dengan included. So ada empat empat bahagian ini. Okay, bahagian pertama dengan menggunakan beberapa keywords dan menggunakan database. Database pun beberapa database. So dia menemukan 373 artikel. And tu menunjuk artikel. Okay, jadi ada juga tambahan dengan tambah 4 lagi artikel. Kemudian dia buat screening. So, screening adalah tengok duplicate. So duplicate ada 149. Okay, record screen. Jadi record and, eh, apa, excluded eh ha, kan? jadi tinggal 34 full article access for eligibility ada 25 ha, tapi ada full article exclude with a reason ha, ataupun no moderator in focus group so last tinggal 9 so dia review 9 artikel nanti ada yang tanya Okay nak buat artikel SLR berapa banyak berapa minimum artikel ha, ni contoh dia guna 9 saja dan dia gunakan dia akan buat sintesis dua-dua iaitu kuantitatif dan juga kualitatif sintesis. Jadi berapa artikel digunakan sini hanya 9. Dari awal 373 campur 4 last kali tinggal 9 saja artikel yang dia sintesis. Jadi 9 artikel boleh hantar dekat Emerald ni. Ah dekat mana Journal of Health Research. okay. saya pergi yang go through yang tu dulu supaya you all nak faham konsep apa yang dikatakan katakan jenis artikel literature review. Okay, yang kedua kita bagi contoh lagi lah. Prisma ni antara yang bagi saya friendly lah. Ramai, bukan hanya dekat Malaysia saja, dekat luar negara pun ramai yang gunakan teknik Prisma ni. Walaupun agak lama lah 2009, tapi sampai sekarang ni 2021 pun ramai lagi. Publisher pun accept yang gunakan teknik ni. So kat sini nak tengok outline dia. So ada intro, ada LR. Nampak? Dia ada literature review. Yang pertama tadi, saya tunjuk bagaimana dia tidak ada literature review. Tapi contoh kedua ni, dia ada literature review. Okay, muka surat dia 13. Muka surat. Ada tiga table, ada dua figure, reference empat page. nampak ni? Ha, ni empat page ni, kalau D ni saya letak double column lah. Jenis reference double column. Okay, kemudian ada appendix. Ha, empat, ada appendix. Okay. Ni contoh artikel dia. Okay, uh, jenis paper type nampak apa oh, tu? Paper type adalah literature review. So, tajuk dia pun simple je. Yang ini pun nak kena belajar juga bila nak tulis artikel review ni tentang tajuk. Uh, jadi, tajuk kalau tajuk tadi tu. Okay, tu pergi tajuk ni dulu. Service Action Research. Service Action Research Review and Guideline. Simple je. Okay. Service Action Research Review and Guideline. Kalau artikel pertama tadi, tajuk dia. The key success factor with the focus of discussion with elderly for novel research titik benefit a review. so dia gunakan perkataan titik dipertindih juga. Bab banyak orang buat paper literature review memang suka titik dipertindih. Ha ini tulis a review. so yang ni tulis review and guideline. Okay, Kita go through paper ni, paper ni terbaik kat mana? Journal of Service Marketing. Oh, jadi Journal Service of Marketing ni boleh terima dekat kata, eh, sorry, boleh terima jenis artikel literature review. Jadi kita boleh hantarlah kat sini. Okay. Okay, dia sama juga gunakan kaedah Prisma. Okay, dia ada identify, screening, eligibility and includes. So dari asas, ha, ini bagus dia detail kat sini. Okay, dia kata kat sini, based pada guna database web of Science dan scopus. So digunakan database web of Science dan scopus. Saya ada beritahu date bila dia screening. So screening adalah 24 Oktober 2018. So ada additional record juga dia through the so, uh, other source. So ada 5. Kemudian ada screening daripada uh, 617 campur 575, uh, 617 no, sorry, 617 dekat Scopus, 575 uh, dekat web sign. Jadi last dapat 834. Lepas dia tengok duplicate. Uh, dia issue duplicate, last latest, dia ada 834. Kemudian dia akan buat screening So dia akan exclude beberapa artikel yang kategori review dan protokol saja. Okey, kemudian dia screen by abstract. Okey, result exclude kerana dia bukan empirical, bukan in services. Ha jadi tinggal 823, kemudian tengok full article exclude. full article exclude, full article access cuma 227. Ha jadi lepas dia ada paper apa-apa dia excluded last final dia 101 je. Ha, jadi yang final tinggal 101 artikel saja. Banyaklah. Banyaklah eh 101 tadi yang first artikel 9 artikel je. Ah ha, ini 101 artikel. Okey. Kalau tanya saya, okey sebab tu saya ni encourage sekarang ni kalau student PhD jadikan SLR tu sebagai objektif kajian. Sebab tu buat SLR ni boleh jadi satu objektif kajian dalam PhD contohnya. Eh? Okay, Okey, ini antara benda yang ada dalam artikel lah sebab saya nak tunjukkan figure dia. So kat sini artikel ni menunjukkan table lah Asia research elements So dia ada theorizing So dia ada creating guideline concept Dia ada intervention Dia ada problem activation Okay ni bukan apa-apa Bukan saya nak ngajar tentang Asia research Tidak Tetapi nak tunjukkan macam mana dia keluarkan Analytical framework uh, Ni contoh salah satu framework lah Dalam topik ni component relation in Asia research uh, Ni contoh Bagaimana bila kita buat SLR tu Kita boleh menemukan kita punya conclusion Yang mana kita boleh buat rumuskan Kita punya dapatan tu dalam bentuk visual ha, Ataupun based pada literature review Apa yang kita temukan Okay ni contoh nak buat table ha, Ni contoh bukan kita nak cover topik ni Nak tunjuk macam mana nak buat table Okay ni ada tiga approach ha, So kita tunjukkan features dulu ha, practice Practice enhance macam mana konsep developing ni macam mana, teori enhance ni apa. So dalam features adalah beberapa perkara. Okay, kita pergi yang ketiga. Eh, masih lagi dalam menggunakan keadaan Prisma. So ada intro LR, method, discussion and conclusion. Okay, page ada 14 tapi table dia banyak. Ha, table dia ada, ada 6, figure 1, reference 3 page. Okay. Okay, ni tajuk dia, Determinants of 21st Century Skill and 21st Century Digital Skill for Workers. Uh, a systematic literature review SLR eh so, publisher lain pula lah search. Uh, ini pun kategori review artikel paling tepat adalah literature review lah kan. Eh? Okey sama juga dan eh? daripada 4266 screen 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 154. Uh, jadi tadi 100 106 kan eh? ni lagi banyak 154. Uh, jadi dia kena review lah tapi kat sini dia synthesize cuma kualitatif je nampak ni. Uh, study include in qualitative synthesis. Uh, qualitative synthesis saja. Okay, kita selain daripada Prisma, systematic literature review juga boleh follow Daniel and Tranfield ni. Daniel uh, and Tran Tranfield ni. Uh, so, ini ada intro, LR, method, finding, discussion, conclusion. Ada page, ada 16 muka surat. Table kosong. Uh, figure ada dua. And uh, 5 page. Uh, kalau tanya saya pun, saya tak galakkanlah table kosong sekurang-kurangnya dah dah ada berapa tadi? Ha 156 artikel kan. Patutnya kena adalah dirumuskan dalam table juga. Okey. Okey, ni the impact of higher education institution or sustainable development. Anda ah, nampak dia gunakan titik dia juga. Yang ni dia pakai term a review and conceptualization. Yang ni kita kena belajar eh. Saya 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 reverse balik. So yang ni pakai a review and conceptualization ah yang ni tadi pakai a systematic literature review. Okey sebelum tadi dia gunakan review and guideline. Okey yang pertama tadi a review. Ha jadi ada a review, okey ada review and guideline, ada yang guna a systematic literature review SLR terus ataupun guna yang ni a review and conceptualization. sebab ada teknik itu kategori literature review. Okey. So artikel ni dari mana-mana? International Journal of Sustainability in Higher Education. Jadi dekat Emerald ni boleh terima paper kategori literature review. Tapi kalau tanya saya kategori literature review ni semua boleh terima. Semua boleh terima. Ha, jadi kalau sebab tu ramai juga yang tulis paper SLR ni pada tahu dia boleh terbit dekat top publisher. Okay, Ini ha, ni contohlah supaya nak tahu beza kan antara Prisma dengan Daniel and Trendfield. So dia ada process concept of five concept step lah dia ada question formulation location study study selection and evaluation analysis and synthesis and reporting and apply the result ha, ni yang nombor lima ni lah membezakan antara prisma dan juga ah uh, deyer and trenfield tu sebab dia, kita dekat bahagian prisma tadi ditutup sampai synthesis ha, tetapi untuk deyer and trenfield ni ditambah reporting and applying the result Okey, ni contohlah kan. Ha, ni contoh gambar rajah. Nak tunjuk je gambar rajah supaya kita dapat idea. Bila nak tulis artikel tanpa data ni, gambar rajah sangat penting. Jadi kita nampak macam mana nak visualiskan gambar rajah. So, paper literature review ni keluarkan belah kiri tu institutional framework seperti education, research, outreach, campus atau campus operation dengan campus experience. Last sekali adalah higher education institution. So, kita ada sustainable impact SD tu. Kita ada economic society uh, challenge natural environment policy making culture and demography betul kan eh? bila sebut impact tu uh, dia mesti kaitan dengan aspek ekonomi social teknologi uh, sebenarnya dia pass lah politik ekonomi social and teknologi so dia ada direct impact dengan indirect impact uh, jadi menarik oh letak contoh je kalau education direct impact team dia adalah qualified workforce Okay, kalau indirect impact dia adalah economic growth. Ha, uh, jadi, merajah ni dilukis di, di lukis untuk menggambarkan assessment and reporting juga. Jadi dalam assessment and reporting tu dia senaraikan kategori team untuk direct impact dengan indirect impact. Okey. Yang kedua masih lagi Daniel and Trenfield. Okey, yang ni pun ada intro LR method finding lah. So ada page 21 muka surat lah. Banyak sikit lah muka surat pada 21. Okay, uh, ni paper daripada Modern Supply Chain Research and Application. Uh, ni contoh orang tanya. Kat mana eh, saya nak hantar paper jenis SLR? Uh, ni sedikit sebanyak khusus ni. Mana yang saya bedah ni, saya tunjuk kat sini. jadi itulah contoh dia. Uh, bukanlah terhad kat sini. Banyak lagi artikel kat luar tu boleh terbit SLR. Tapi nak tunjukkan. Okay, Modern Supply Chain Research and Application. Uh, kategori paper type. Oh, kita boleh hantar paper SLR kat sini. contoh je kan? Okey, ada entry and fill juga. ada intro LR method ni. Ah ha, kita boleh hantar eh, sorry. Ni ke apa? Ke depan maksudnya. Sila, silap saya. Okey, ni dah eh sorry ni tadi. Okey, ni ah ha, ni paper ni pula. A systematic literature review uncertainties and cross docking operation. Ah ha, tadi yang hantar kat Modern Supply Chain Research tadi kan? Ah okey, yang ni kemudiannya literature review SLR. Okey, ada 17 page table ada tiga, figure ada enam. Appendix ada. Ha, ini contoh bagaimana buat SLR ada appendix. Macam mana rupa appendix paper SLR? Ha, kita pun kena tahu juga. Okey, ini contoh paper kan. Eh? Interconnected business model, present, debate and future agenda. Ha, nampak? Dia tak guna perkataan review tapi dia gunakan present, debate and future agenda. Journal kat mana ni? Journal of Business and Industrial Marketing. Ha, paper type dia pun Uh, jenis literature review Okay ini contoh flowchart dia lah uh, Flowchart dia ceritalah step 1 Dia buat literature review search Before refresh uh, Dia gunakan ISI ataupun web of science lah Dia gunakan database web of science So dia gunakan 4 lah Social science, social science, citation index Apa ni kemudian ESCI, CPCI dengan SSH Okay kemudian filter through the title kemudian dia buat manual check, kemudian dia buat snowball, kemudian dia buat literature review, analysis, sintesis. Okay. Okay, kemudian inilah appendix. Lah. Saya nak tunjukkan yang ini sebenarnya. jadi kita kena belajar. Eh, macam mana nak buat? Saya pun buat SLR. Apa nak letak dalam appendix? ini contoh dia. So adalah kita punya jadual, dia letak nama kat sini adalah empirical study atau previous study lah. So dia letak paling bucu, paling kiri tu reference. Ha, authors lah maksudnya. Authors dan tahun. Kemudian dia Anderson ni contoh nombor satu Anderson ni dia buat study apa? Ah, dia study IoT dalam automotive industry. So apa dia actor ataupun discuss? Apa yang dia discuss dalam paper tu? Kemudian method. Okey. Saya nak tunjuk bukanlah empat perkara ni kita boleh ubah suai, terpulanglah. Jadi nak tunjukkan bagaimana kita nak masukkan appendix boleh letakkan kita punya orang kata summary previous study. Ah, ni summary previous study lah. Dia pecahkan bawah reference, study, context, Discussion Method ha, Jadi kita pun boleh buat ni Malah kita tak semestinya Kena ikut empat perkara ni ha, Kita boleh ubah Ubah suai Tapi kita tahu Okay saya buat paper SLR Boleh letak appendix Okay Saya nak cerita rahsia appendix Okay bila letak appendix ni Memang publisher suka ha, Dia menjadi satu bonus Satu value added Bila satu researcher Meletakkan appendix Chances untuk terbit lagi tinggi Berbanding yang tak letak Itu ha, kelebihan appendix Okay, next. Masih lagi paper systematic literature review ni. Okay, tapi dekat publisher lain. topik dia dimension of organizational performance review. Ha, ini daripada International Journal Manufacturing. Okay, journal ni uh, okay, daripada publisher in the science. Okay, International Journal Manufacturing Technology and Management ni dari dari publisher in the in the science. Okay, ni contoh metodologi can to systematic literature review ni step dia. Nampak tak? Kebanyakan orang buat paper SLR, mesti akan tunjuk flow ni dulu. Ha, ni contohlah dalam artikel ni, start dengan outline research question. Kemudian ada identify relevant literature using electronic bibliographic database. Ha, nampak ada gunakan teknik. Evaluation of the study quality, data extraction dan summarize. Interpretation of the finding. Ha, ni contoh dia punya research flow of SLR dia. So inilah antara result yang dia dapat. Okay, inilah team dia dia jumpakan. Ha, inilah lepas dia buat sentesis. Inilah team dalam organizational performance. So dia ada leadership approach. So dia ada T5. So semua poin-poin ni adalah dan juga main Main, main apa kita punya main factors dengan dia punya item ni. Dia dapat ditemukan bila dia buat artikel berbentuk SLR. So adalah leadership approach. Sebab dia kena buat gambar rajah kan. Ha, nampakkan chances. Bila ada gambar rajah, gambar rajah pun chances yang tinggi untuk terbit artikel. So ada leadership approach, organizational system uh, and structured, resource and expertise, organizational adaptation, organizational culture, organizational environment. Okay, ni point-point lah team dan juga item yang ditemukan bila dia dah buat SLR. Okay. Okay, yang ni gunakan yang tiga. Kita dah gunakan Prisma, Daniel and Trendfield. Yang ketiga adalah Iwahdati. Ha, ini antara tiga lah yang paling banyak orang guna. Prisma, ha, Daniel and Trendfield. yang ketiga ni Iwadati. Iwadati et al. 2019. So ada intro, LR, matter, result, recommendation, conclusion, implication. Okay. So ni ada 33 muka surat. Ha, sebab tu buat paper SLR ni ada yang sampai 33 muka surat. Ha, ada yang tadi 10 muka surat. Ha, ni dah 33 muka surat. So yang ni pun ada appendix. Ha, appendix pun dia ada... Okey ni paper dia. Okey daripada Islamic Economic Study, uh, tajuk dia A Systematic Literature Review on Syariah Governance Mechanism and Firm Performance in Islamic Banking. Ini pun kategori paper uh, literature review. Okey, dia pun start dengan gabar rajah Dati ni. Okey, step 1 apa? Initial assessment literature, puto ada primary body literature elimination, filter dan akan empirical dengan theoretical literature. Result discussion. Kemudian ada buat recommendation for future research and conclusion. Uh, ni contohlah yang diletakkan appendix. Okay, keywords pun boleh letakkan appendix. Ini keyword ni, key term use. Uh, dalam artikel ni, key term yang digunakan adalah berbentuk DV dan IV. So, DV kat sini adalah performance, uh, profitability, efficiency zakat, zakah. Ha, ini contoh keyword yang digunakan untuk dependent variable bawah firm performance. Untuk syariah governance mechanism iaitu bawah independent variable. So dalam kajian ini menggunakan lima keywords iaitu syariah governance, syariah supervision, Islamic governance, syariah board dengan syariah committee. Ha, jadi kat sini pun dapat idea. Oh maksudnya keyword ni pun boleh masuk dekat appendix. Ha, kita pun kena dapat idea apa yang nak dimasukkan dalam appendix. Okey, ini ada paper lain juga systematic review. Ah ha, dia tak tulis systematic literature review, dia tulis systematic review. Ambil ha, tengok muka surat dia 109. 109. Ha, appendix saya 71, nampak tak? Ah ha, jangan terkejut. Ui, 109 tapi appendix 71 muka surat. Ah ha, kan. Okay, paper ni digital transformation, a review, synthesis and opportunity. Biasalah tu. Ni salah satu mula kita review, kemudian kita synthesize, kemudian kita dapatlah identify opportunity atau gap untuk future research. Ah yang ni pun contoh paper SLR. Ah tapi paper ni detail lah tadi. Berapa surat 109. Tapi reference saja sorry, appendix saja 71 muka surat. Okey, ini scoping review. Ah beza scoping review ni tak sampai sintesis. Ah di scope je. Okey. Ini gunakan kaedah aksi and omali dan digunakan juga dengan kaedah prisma. So dia ada tak ada introduction, dia gunakan background, menggantikan introduction, dia tidak ada literature review, terus pada method, result, discussion, conclusion. So kelebihan kat sini adalah page dia 11 muka surat je. Tapi tiga table, lima figure. Dari segi presentation tu ada kekuatan kat sini lah. And, Okey ni contoh paper dia mapping clinical reasoning literature across of the health profession titik titik a scoping review. Ha, scoping review ni sebab dia tak sampai sintesis. Perasan tak tadi kalau flowchart tu tunjuk ada okay, prisma tadi last kali dia akan buat sintesis. Ah ha, ini scoping review dia tak buat sintesis. Okey dia kat sampai dia sampai identify artikel a je. Mula-mula ha, dia gunakan database lah, dia beritahu dia guna Medline, ERIC, KenHall, Psycho, Scopus, Google Scholar ni keyword dia 14702. Last sekali dia akan guna sebanyak 625 artikel je yang dia review. Nampak tak 625 artikel? Ha, sebab tu kalau tengok nama penulis dia ramai. Ah ha, mungkin sebabkan banyak artikel dia, ha, 625, ha, jadi kita perlukan beberapa researcher lah. Ha jadi tengok eh kalau tanya saya kena tengok juga jurnal. Ada setengah jurnal memang tak setuju letak nama authors ramai sangat. Ha tapi kalau jurnal kita nak hantar ni kata daripada BMC Medical Education, dia boleh uh, authors ramai, bermaksud kita boleh gunakan authors ramai, boleh hantar dekat BMC Medical Education. Okay Alright, any review on analysis. Ha ni consider tadi uh, systematic literature review, ada SLR, kemudian systematic review je. Kemudian yang tadi saya tunjuk adalah berkaitan dengan um, apa sebelum ni, lupa dah saya. Uh, scoping review. Uh, lepas scoping review, kita nak masuk review on analysis. So sama, dia tak ada LR. Uh, macam saya cakap tadilah, ni subjektif. Nak letak LR pun boleh, tak nak letak LR pun tak apa. Introduction, method, analysis, conclusion. Kelebihan kat sini 15 buku surat tapi ada 7 figure. Uh, paper ni lah, Evolution Informations, Dynamic Over Social Network a Review. Ha, ini kategori paper literature review. Hantar kat mana ni? International Journal of Crop Science. Ha, okay. ini ha, comprehensive review. Ha, saya tunjuk general dulu. So ada introduction, ada literature review, method, discussion. So ada page 20 muka surat. Kemudian ada ada 15 figure, ada 5 page. Okay. Ha, ini contoh paper review. Ha, dia letak review lah. Tadi banyakkan titik-titik kan. Tapi kat journal rapid prototype journal ni, dia lebih selesa letak depan a review tu. Ha, jadi mungkin kita pun kalau nak hantar dekat rapid prototype journal pun kita tak payahlah guna titik dua petindih. Ha, jadi bila kita siasat journal ni memang tak ada siapa pun guna tajuk titik dua petindih. Jadi apa kita kena, -kena buat macam nilah. Nak letak a review ke a systematic review ke ha letak kat depan. Eh. Yeah. Okey, bibliometrics. Bibliometrik pun ada teknik. Ha, kan? apa lagi teknik selain daripada SR? Lah? Meta analysis, kan? Meta analysis, bibliometric analysis macam tadi SLR cuma ada ada yang mengatakan kan meta analysis dan bibliometric ni ada yang kata research article kalau tanya saya bergantung bergantung pada publisher lah kita tulis artikel je kita tulis paper yang berkaitan SLR. Kita tulis artikel berkaitan bibliometric analysis. Tulis artikel berkaitan meta analysis. itu tugas publisher, bukan tugas kita. Biar aja yang tentukan. Sama ada masukkan research artikel ataupun artikel literature review. Saya cuma nak tunjuk kat sini. ini contoh selain daripada SLR, bibliometric analysis juga. Boleh kita tulis. And untuk terbitkan artikel. So ada page 17 muka surat. Ada table 1, figure 1, reference saja 5 muka surat. And, ini contoh je. Brand Orientation A Systematic Literature Review And Research Agenda Dia dalam tu SLR Tapi dalam tu digunakan bibliometrik juga Nampak dia keluarkan ni Ni vosviewer Software lah Digunakan VosViewer Software Untuk dapatkan gambar jadi. ni Nampak tak? Jadi inilah Apa ni yang orang kata Authors-authors yang ditemukan lah okay. okay Dia keluarkan macam ni juga bibliografik, Coupling Cluster Uh, so dia ada the main teams based pada authors dia keluarkan main team, uh, brand orientation, hybrid, international brand management, brand performance, previous orientation. So dia ada tipai lah ni cluster nombor 1, 2, nombor 3, nombor 4 apa. Ni research data ni based pada bibliographic cup, apa coupling cluster tadi. Okay, bibliometric and content analysis. Okay, uh, ni contoh sustainable manufacturing, bibliometrics and content analysis. Ha, so kategori nampak ni review, eh, literature, literature review. So dia keluar lah, ni contoh protokol bibliometrik. Ha, ni contoh biblio, uh, protokol bibliometrik. So dia ada key step dengan key outcome. Sebelum tu dia ada topic intellectual interest dan kemudian ada advanced search. Ada ha, dia kategorikan document selection, bibliometrik analysis, multivariate analysis, pada content analysis. So gabungan dua lah bibliometrik dan juga content analysis. Ini ha, ni gambar rajah protokol bibliometrik study. Ini ha, ni result dia lah. Ha, contoh dia. Eh? Ha, ni dia punya outcome dia comprehensive framework dapat dihasilkan untuk science manufacturing, conceptual and methodological advancement dan juga outcome. Ini ha, ni contoh gambar rajah eh. Mungkin kita nak bincang content dia. Eh? Okay, kita dah nak pergi pada bedah artikel. Maksudnya saya nak buka full artikel berkaitan dengan Literature review Okay Sebelum tu ada soalan tak Saya buka dulu soalan Jika ada soalan Sebelum saya buka Full artikel so, Kita nak tahu dulu Kita go through satu-satulah eh? Kita go through Hello. Apa tu literature review Apa tu uh, Paper conceptual General review Okay silakan Assalamualaikum Doktor Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh okay, ah, Baiklah, ah, tadi Doktor ada menunjukkan tentang Cara ataupun kaedahnya menggunakan Prisma kan Jadi di sini dah, ataupun SLR ni, SLR ni boleh dalam Bahasa Melayu ke? Boleh tak ada masalah tapi kita kena terbit dekat Tempat yang boleh terima Bahasa Melayu ah, Contoh kalau WAS dengan Scopus untuk SLR kat mana ya Selalunya jurnalnya Okey ha. dia tak ada masalah macam saya sebutkan tadi kan Almost journal. dia boleh terima paper SLR ni Cuma beza dia kota lah. Contoh lah kota dia bermaksud macam ni. Katalah artikel tempat yang jurnal yang kita nak terbit tu dia terbit uh, dua